Runtuhan pusat beli belah di Kuching ragut 3 nyawa. Tuduhan merusuh di Kuil, 4 individu didakwa. Siasatan 1MDB, PAC panggil semula Tan Sri Amrin Buang. Assalamualaikum, salam sejahtera. Tiga lelaki maut dalam insiden runtuhan bangunan pusat beli belah City One Mega Mall di Jalan Song Kuching, Sarawak petang tadi. Daripada 29 yang cedera, 4 orang parah dalam kejadian yang berlaku pukul 3.30 petang. Ya, mereka yang maut ialah pekerja kompleks beli belah berkenaan. Dua daripadanya pekerja tempatan, manakala seorang lagi berasal dari Pulau Pinang. Dan untuk perkembangan di City One Mega Mall, kita ikuti rakaman awal wartawan Muhammad Syadikin Baharin. Syadikin. Saya kini berada di depan perkarangan City One Mall Kuching, di mana berlakunya letupan di dalam perkarangan ini petang tadi, dan kini telah selesai proses mengeluarkan mangsa pada pukul 5 petang tadi. Insiden yang berlaku pada pukul 3.37 petang ini telah mengorbankan 3 nyawa, namun identiti mereka masih belum dikenal pasti. Bersama saya pada ketika ini ialah pengarah bomba Jabatan Bomba Penyelamat Sarawak, Khairuddin Rahman, untuk memberi gambaran sebenar mengenai insiden ini. Okey tuan, boleh tuan berikan apa gambaran sebenar yang berlaku dalam ini? Okeylah, berlakunya satu kemalangan letupan melibatkan dipercayalah gas cecair LPG di kedai Nene Chicken, yang mana mereka akan beroperasi besok. Dan kebanyakan mangsa yang terperangkap dan juga yang terlibat dalam kemalangan ini adalah pekerja Nene dan juga pekerja yang buat renovation ini. Dan dimaklumkan daripada apa yang kita dapat, lebih kurang 22 mangsa cedera dan 17 adalah lelaki, 5 wanita. Dan yang berkeadaan cedera parah, 4 lelaki. Dan yang disahkan meninggal oleh pihak hospital, 3 lelaki bangsa Cina. Yang 2 adalah pekerja Nene dan 1 kaitangan pekerja renovation tadilah. Dan terlibat adalah 29 orang awam, iaitu pelanggan di City Mall, dan juga pekerja Nene dan juga pekerja renovation. 3 mangsa mati dipercayai mungkin dihembap oleh dinding bata yang meletup, yang menghembap mereka, dan kita juga mengambil masa lebih kurang 1 jam untuk mengalihkan runtuhan tersebut, dan kita berjaya mengeluarkan mangsa, dan ada 2 mangsa yang tersepit di bahagian kaki, dapat kita keluarkan dengan segera sebab mereka perlu lebih perhatian sebab mereka dalam keadaan menjerit. Kita keluarkan, dan yang dah ni kita memerlukan sedikit masa lah, kita keluarkan, dan sekarang mangsa-mangsa ini telah dihantar ke hospital lah. Dan kita terima panggilan pada jam 15.37, dan ini bukan satu yang kita tragedi yang berlaku, yang mana perlu kita beri perhatian lah. Baik, terima kasih tuan. Baik, setakat itu dulu laporan saya, Syadikin Baharin dari City One Mall Kuching. Ya, itu dia tadi Syadikin dengan laporan di Kuching. 4 lelaki didakwa di Mahkamah Magistrate hari ini atas tuduhan merusuh menggunakan senjata berbahaya dalam insiden kekecohan di Kuil Sri Maha Mariaman, Subang Jaya minggu lalu. Seorang daripadanya merupakan pegawai keselamatan sebuah syarikat pemaju. Pegawai keselamatan One City Development Shah Berhad, Irwan Nordin, 38 tahun, Muhammad Rizwan Syekh Ruslan, 26 tahun, Muhammad Khairi Abdul Rashid, 24 tahun, dan Rozaiha Jamaluddin, 38 tahun, membuat pengakuan itu selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Magistrate Nor Arifin Hisham. Mengikut pertuduhan, mereka didakwa bersama-sama beberapa orang lagi yang masih bebas didapati berada dalam rusuhan dengan memiliki parang, kapak, pisau serta kayu yang boleh digunakan sebagai senjata untuk menyerang. Pertuduhan itu didakwa dilakukan di kuil berkenaan di USJ 25 Subang Jaya antara 2 pagi dan 5 pagi pada 26 November mengikut Seksyen 148 Kanun Kesesaan.
Sabit kesalahan boleh dikenakan hukuman penjara maksimum 5 tahun atau denda atau kedua-duanya. Mahkamah membenarkan kesemua tertuduh diikat jamin RM10,000 dengan seorang penjamin beserta syarat tambahan melaporkan diri sebulan sekali di Balai Polis Berhampiran. Pasport mereka turut diserahkan kepada mahkamah sehingga kes selesai. 15 lagi individu ditahan bagi membantu siasatan insiden kuil di Subang Jaya itu. Ya, menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, jumlah keseluruhan yang ditahan setakat pagi tadi ialah 83 orang. Jelas beliau, kesemua yang ditahan dipercayai terlibat dengan insiden tersebut. Semua lokal. Antara yang terbaru yang ditangkap, adakah termasuk yang yang dicari oleh DSD tadi? Ini sedang memburu suspek-suspek terlibat ni berterusan. Dan memang semua ni ada kaitan dengan insiden di sipil tu. Tan Sri Fuzi bercakap dalam sidang media selepas menghadiri majlis penyampaian diploma kepolisan dan penyiasatan kepada pelajar kolej Unicorp di Maktab Polis di Raja Malaysia. Dalam pada itu, polis akan memantau Perhimpunan Kesyukuran meraihkan kejayaan menolak ratifikasi konvensyen antarabangsa mengenai penghapusan segala bentuk diskriminasi kaum atau ICERT di ibu negara Sabtu ini. Menurut Ketua Polis Negara Tan Sri Muhammad Fuzi Harun, PDRM akan mengeluarkan surat kebenaran kepada penganjur perhimpunan tersebut. Polis juga akan membuat persediaan yang perlu bagi memastikan perhimpunan yang diadakan mengikut saluran undang-undang dan tidak menimbulkan kekecohan dalam menjejas keselamatan. Kita akan membuat pemantauan rapi dan kita harap tidak akan berlaku kekecohan. Dan kita pun dah remind panjur agar mematuhi peraturan dan tidak melanggar peruntukan undang-undang yang telah ditetapkan. Itu satu. Yang kedua, yang mendahului raya pun walaupun dia memberi kebenaran, dia akan menggunakan syarat-syarat tertentu. Mereka juga perlu patuh kepada syarat-syarat yang telah diluluskan itu. Semalam, Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Nur Hisham Ahmad Dahlan berkata pihaknya hanya membenarkan penganjur menggunakan jalan raja di hadapan bangunan Sultan Abdul Samad sebagai lokasi perhimpunan mulai pukul 2 hingga 6 petang. DBKL telah menerima permohonan daripada penganjur yang terdiri daripada Pertubuhan Muafakat Sejahtera Masyarakat Malaysia, Gerakan Pembela Ummah dan Persatuan Bekas Angkatan Tentera Tidak Berpencen Malaysia Daulat pada 27 November lalu. Dalam sidang media sama, Tan Sri Fuzi berkata Menteri di Jabatan Perdana Menteri P. Wetiamurti akan dipanggil untuk memberikan keterangan hari ini berhubung kenyataannya 10 tahun lalu yang ditular semula di media sosial baru-baru ini. Pada 23 November lalu, Wetiamurti antara 9 individu yang dipanggil untuk memberikan keterangan di Bukit Aman. Ia berkaitan siasatan mengikut Seksyen 504, 505 dan 506 Kanun Keseksaan berhubung kenyataan yang menimbulkan isu sensitif membabitkan agama dan kaum. Banyak kali, I think dalam tempoh hari inilah kalau tak ada perubahan, kita akan ambil statement dia hari ini. Tan Sri Muhammad Fuzi turut mengulas mengenai dua laporan polis terhadap bekas pengerusi Tabung Haji TH, Datuk Sri Abdul Aziz Abdul Rahim, bekas Ketua Pegawai Eksekutif Tan Sri Ismi Ismail dan Datuk Sri Johan Abdullah serta Barisan Pengurusan Kanan pada 30 November lalu. Siasatan sedang dijalankan oleh pihak JJK. Saya pun belum mendapat taklimat penuh berhubung perkara ini. Tapi siasatan sedang berjalan. Laporan pertama membabitkan program Yayasan Tabung Haji YTH 2017 di mana dana berjumlah lebih RM22 juta disalurkan untuk aktiviti yang didakwa mempunyai kecenderungan politik. Manakala laporan kedua berkaitan dakwaan salah nyata dan menyekat maklumat material melibatkan penjualan saham TH pada 2012 sebanyak 95% dalam PT TH Indo Plantation yang dipegang oleh dua anak syarikatnya iaitu TH Indo Palm Seram Berhad dan TH Indo Industri Seram Berhad kepada PT Borneo Pacific. Mengulas mengenai tiga laras senjata jenis AK-47 yang ditemui di Kelantan pada 30 November lalu, Tan Sri Fuzi berkata siasatan masih dijalankan.
Itu penemuan itu bukan hasil penemuan pihak polis, tapi operasi yang dijalankan oleh pihak tentera di Kelantan. Belum dapat maklumat ke arah itu lagi. Kita pun senang kena pasti siapa yang bertanggungjawab dan sebagainya. Banyak angle yang kita ambil pertimbangan dari segi sudut siasatan kita. Tiga laras senapang jenis AK-47 itu ditemukan tertanam dalam semak di Kampung Gemang, Jeli, Kelantan. Penemuan pada 4.20 petang itu bersama tiga kelopak peluru dilakukan sepasukan anggota dari dua regimen Ranger Diraja. Malam Anugerah Malaysia Car of the Year berlangsung malam ini. Ia berlangsung di Saujana Hotel Kuala Lumpur. Majlis dihadiri Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan kabarnya ada sesuatu yang istimewa di sana. Ya, untuk mengetahui apa yang istimewa, kita akan terus ke lokasi bersama Margaret Gambang. Margaret, silakan. Ya, Fahatul dan Fatil, malam ini menjadi malam yang begitu signifikan bagi Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad apabila beliau bakal dianugerahkan anugerah otomotif sepanjang hayat. Ia sempena Malam Anugerah Malaysia Car of the Year 2018 dan Tun merupakan pemimpin negara pertama menerima anugerah ini sejak ia mula diperkenalkan pada tahun 2002, di mana kebanyakan daripada mereka yang menerima pengiktirafan sebelum ini adalah mereka yang terlibat secara langsung dan menjadi pemain utama dalam industri otomotif negara. Penganugerahan ini diberi kepada Tun atas sumbangan beliau dalam arena otomotif negara sejak menjadi Perdana Menteri buat kali pertama pada tahun 1981, dan sebagai sebuah negara yang ketika itu sedang meniti arus pembangunan, figura yang berpandangan jauh ini meletakkan posisi penting bagi industri otomotif Malaysia yang menjadi pencetus kepada usaha untuk memacu pertumbuhan ekonomi ke aras lebih tinggi dalam sektor perindustrian. Meskipun terdapat pelbagai pihak yang meragui kemampuan negara untuk bersaing dengan negara-negara maju lain yang telah bertapak lama dan mendominasi industri otomotif ini pada ketika itu, namun Tun Dr. Mahathir kekal fokus dan bertindak menentang arus dengan cara beliau sendiri untuk mencorak Malaysia supaya mampu merintis jalan dalam industri otomotif ini. Sepanjang tempoh perjalanan panjang bagi industri otomotif negara, Tun Dr. Mahathir merealisasi keupayaan negara dalam industri ini apabila julung kalinya kereta nasional pertama negara Proton Saga didedahkan kepada umum pada tahun 1985, dan sejarah penting itu menjadi momen indah bagi seluruh rakyat Malaysia apabila industri otomotif negara tidak memandang ke belakang lagi di dalam industri ini, malah semakin berkembang. Dan Tun Dr. Mahathir sendiri yang turut memiliki minat mendalam terhadap kereta kerap dilihat memandu sendiri kereta beliau yang disifatkan sebagai kepimpinan melalui teladan. Dan figura berpengaruh ini yang menduduki kerusi sebagai Perdana Menteri Malaysia buat kali kedua terus memberi inspirasi kepada nama-nama besar dalam industri otomotif negara untuk terus bersaing di peringkat antarabangsa, di mana ketika ini industri ini secara globalnya telah pun bertahan sejak 130 tahun yang lalu. Dan justru pada malam ini, industri otomotif negara mengiktiraf satu-satunya insan penting yang mencetus semangat juang tinggi kepada golongan konglomerat industri otomotif negara untuk terus berdaya saing dan meneroka peluang lebih gemilang pada masa-masa yang akan datang. Dan sekian saja yang dapat saya bawakan kepada anda. Ketika ini kami masih lagi menantikan ketibaan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk hadir di dalam dewan ini bagi meraikan malam penuh gemilang ini. Kembali bersama dengan Fahatul dan juga Fatil di studio. Silakan. Ya, Margaret Gambang, terima kasih. Apapun tahniah setinggi-tingginya kita ucapkan kepada Perdana Menteri kita, Negarawan Ulung Tun Dr. Mahathir Mohamad yang akan menerima anugerah pencapaian sepanjang hayat sebentar lagi. Baiklah, ini lagi mengenai isu iCert. Semua pihak yang akan menyertai perhimpunan bagi meraihkan kejayaan menolak ratifikasi iCert Sabtu ini diminta jaga tutur kata dan bahasa serta mengelak kenyataan berbaur sensitif. Ya, Menteri Dalam Negeri Tan Sri Muhyiddin Yassin meminta mereka agar tidak menimbulkan keadaan yang lebih tegang kerana negara masih belum selesai menangani isu berkaitan insiden kuil Sri Mahamariaman. Dan kepada penganjur, Tan Sri Muhyiddin menegaskan mereka tertakluk kepada peraturan yang ditetapkan. Tak nak halang, tapi kita bagi nasihat supaya mereka patuh
Jadi bila begitu, kalau mereka sudah ada di situ, dia akan tertakluk dengan peraturan-peraturan yang patut diikuti lah. Baik kehendak Dewan Bandaraya, pihak berkuasa tertentu, dia kena ikut tu. Dia tak boleh rosakkan harta, timbulkan perkara yang tak itu, ataupun dia bergerak sampai ke kawasan-kawasan lain menimbulkan masalah, pihak polis akan mengambil tindakan yang sewajar. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian kepada media selepas menghadiri mesyuarat bulanan PDRM di Bukit Aman. Tegasnya, perhimpunan itu juga sepatutnya tidak melibatkan kanak-kanak dan polis akan menyediakan anggota yang secukupnya untuk memantau perhimpunan itu. Dalam perkembangan lain, pengerusi jawatankuasa kira-kira wang negara PAC Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi memberitahu bekas ketua adik negara Tan Sri Amrin Buang bakal dipanggil semula bagi memberikan keterangan berhubung siasatan audit 1MDB tahun depan. Tan Sri Amrin akan dipanggil bersama kumpulan auditor yang bertanggungjawab membuat audit syarikat pelaburan berkenaan pada 2015. Maklumat baru dari perspektif Tan Sri Amrin sebagai auditor general yang membuat siasatan terhadap auditing 1MDB. So sebab itu kita katakan banyak maklumat baru dan banyak lagi pertanyaan-pertanyaan yang harus kita siasat. Sebab itu kemungkinan kita akan memanggil semula Tan Sri Amrin bersama dengan tim. Perkara itu didedahkan Datuk Seri Dr. Ronald selepas prosiding pertama berkaitan siasatan 1MDB dengan Tan Sri Amrin merupakan individu pertama dipanggil memberikan keterangan. PAC juga bakal memanggil Arul Kanda Kandasamy, bekas Ketua Sesuai Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah serta bekas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Zulkifli Ahmad. PAC berharap prosiding siasatan itu dapat dihabiskan sebelum sesi baharu Parlimen bermula Mac depan dan pembentangan siasatan dapat dilaksana pada sesi berkenaan. Kementerian Belia dan Sukan KBS akan mengambil semula 169 daripada 303 kakitangan kontrak Institut Sukan Negara ISN yang tidak disambung sebelum ini. Ya, Menterinya Syed Saddiq Syed Abdul Rahman berkata baki kakitangan yang tidak diserap akan dimasukkan ke agensi atau skim latihan yang bersesuaian. Sebelum ini, kesemua 303 kakitangan terbabit dimaklumkan mengenai kedudukan mereka sebulan sebelum tarikh akhir kontrak ditamatkan. Menerusi surat yang diterima, kontrak perkhidmatan mereka akan tamat pada 31 Disember ini. Fahamkan ada yang staf terlibat, bukan semua, itu yang terlibat hanya 338 staf kontrak. Tetapi selepas kita berusaha untuk mencari jalan penyelesaian bersama, pertama sekali saya nak maklumkan bahawa 169 daripada 338 staf yang berstatus kontrak tersebut akan dilantik semula bagi tahun 2009 dan diserapkan ke dalam program podium ataupun agensi anti-doping Malaysia Damas dengan mengambil kira kemahiran, kualiti, disiplin dan rekod integriti. So ada proses yang perlu mereka lalui, tetapi kita akan serapkan almost if not more than half akan diserapkan semula. Pada masa yang sama, bagi mereka yang tak dimasukkan dalam kategori 169 orang tersebut, KBS akan berusaha untuk mengambil profil peribadi mereka dan untuk padankan kerjaya dengan agensi-agensi lain ataupun dengan syarikat-syarikat lain dan memberi latihan, kemahiran, keusahawanan, pertanian dan sebagainya untuk membantu. It's almost like a mini soft landing program lah. Yang ketiga berkenaan dengan peluang kerjaan dan setelah Syed Saddiq, rancangan tersebut hanya akan dilaksana pada tahun depan. Beliau menyatakannya dalam sidang media selepas menghadiri persidangan Majlis Perundingan Belia Negara di Ibu Negara. Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM secara rasminya menerima dua buah helikopter AW189 bernilai RM210 juta bagi meningkatkan lagi khidmat dan operasi kebombaan dalam dan luar negara. Kedua-dua helikopter itu diterima daripada syarikat Agusta Westland Malaysia Seram Berhad. Zihra Zamri melaporkan. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin berkata perolehan terbaru itu menjadikan jumlah keseluruhan helikopter milik Bomba dan Penyelamat 9 buah. Digunakan, I think dia punya quality tu, the standards is high, so insyaAllah boleh membuat misi-misi keselamatan untuk negara-negara luar juga.
Zuraida ditemui media merasmikan Majlis Pengoperasian Helikopter AW189 di Subang, Selangor. Hadir bersama Ketua Pengarah JBPM, Datuk Muhammad Hamdan dan Timbalan Menteri Luar Itali, Manlio Di Stefano. Kedua-dua aset itu akan ditempatkan di Pangkalan Udara JPBM Subang. Dalam perkembangan lain, Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik menafikan laporan media yang skandal 1MDB bakal dimasukkan dalam silibus mata pelajaran sejarah. Ya, jelas setiausaha akhbarnya Syahrul Aman Muhammad Sa'ari dalam kenyataan media, perkataan sejarah yang disebut Menteri tidak merujuk sukatan pelajaran. Sebaliknya merujuk kepada sejarah Malaysia secara am. Tambah beliau lagi, laporan media berkenaan tidak tepat kerana keputusan untuk memasukkan isu 1MDB dalam subjek sejarah terserah kepada jawatankuasa kajian kurikulum Kementerian Pendidikan. Merujuk laporan media yang memetik jawapan lisan di Dewan Rakyat semalam, Dr. Mazli tidak sama sekali menyebut kes 1MDB bakal dimasukkan dalam silibus mata pelajaran sejarah Malaysia. Tidak tepat sebenarnya. Jelas beliau, kerjasama media dipohon agar membuat pembetulan bagi mengelakkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Dr. Mazli semalam memberikan jaminan skandal 1MDB bakal dimasukkan dalam mata pelajaran sejarah agar generasi masa depan tidak akan mengulanginya setelah soalan tambahan dibangkitkan oleh Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan. Sejak ditubuhkan 6 dekad lalu, objektif FELDA ialah membasmi kemiskinan, merapatkan jurang antara kawasan bandar dengan luar bandar serta menjadi institusi ekonomi dan sosial kepada orang Melayu. Ya, namun kontroversi yang melanda FELDA tahun lalu memberi kesan secara langsung kepada peneroka. Justru bagi mengembalikan sinarnya, kerajaan melaksanakan penambahan 51% peruntukan buat FELDA menerusi belanjawan 2019 berbanding tahun sebelumnya. Baiklah, wartawan Vimala Kasturi Virasami melaporkan. Isu sara hidup, pembangunan dan pewarisan. Itu tiga masalah utama FELDA. Menerusi belanjawan 2019, kerajaan memberi penekanan terhadap penempatan masyarakat FELDA dengan peruntukan RM295 juta bagi menaik taraf kemudahan asas di tanah rancangan itu. Peruntukan tersebut termasuk RM160 juta untuk bekalan air bersih dan RM100 juta untuk menaik taraf jalan. Selepas pengunduran Tan Sri Syahrir Abdul Samad sebagai pengerusi 14 Mei lalu, Tan Sri Megat Zaharuddin Megat Muhammad Nur dilantik menerajui FELDA bermula Julai tahun ini. Antara fokus utama beliau, menyelesaikan masalah kelewatan bayaran alam sara hidup dan hasil peneroka. Menerusi manifesto 100 hari Pakatan Harapan, kerajaan berjanji untuk melaksanakan pemansuhan 50% hutang peneroka yang wujud hasil skim pinjaman sara hidup bagi penanaman semula. Walaupun banyak pihak yang bimbang, banyak pihak yang resah. Pertama sekali dengan kejatuhan harga komoditi, tetapi untuk bajet 2019 ini, saya berpendapat bahawa apa yang telah diberikan oleh kerajaan sesuai dengan situasi FELDA. Kerana umum kena memahami, pertama sekali dalam konteks isu yang berlaku di FELDA, ekoran daripada apa yang saya sebut sebagai tragedi daripada penyenaraian FGB di Bursa Malaysia telah memberikan kesan yang sangat buruk kepada kehidupan masyarakat FELDA, dan kerajaan telah mengambil langkah-langkah segera antaranya menampung kekurangan khususnya daripada pembayaran sara hidup kepada lebih kurang 32,000 peneroka yang terlibat dengan tanam semula. Harga minyak sawit mentah yang rendah ketika ini disifatkan normal berdasarkan kitaran perladangan. Namun, kerajaan komited mengukuhkan industri minyak sawit negara agar terus kekal kompetitif di pasaran global. Kejatuhan harga minyak sawit paling kritikal berlaku pada November 2008 sehingga mencecah RM1,500 satu tan.
Kini, selepas 10 tahun, situasi sama bakal berlaku. Mungkin satu badan perlu ditubuhkan oleh kerajaan untuk buat hedging. Okay, apabila harga sawit global jatuh, okay, disebabkan oleh penawaran yang terlalu tinggi dan permintaan yang kurang dan sebagainya, maka kita perlu mungkin boleh buat hedging dan pihak yang tertentu itu boleh mendapatkan keuntungan walaupun pada harga pasaran tengah jatuh, kan? Sebab dalam pasaran sawit ni kita boleh long dan kita boleh short. Okay, kalau harga jatuh kita short, bila harga naik kita long. Jadi walau di mana-mana pasaran pun, okay, kita boleh mendapatkan keuntungan. Jadi mungkin untuk menstabilkan harga tersebut, kerajaan perlu meletakkan harga, okay, ceiling, harga tetap kepada untuk para-para peneroka ni mendapat mengurangkan masalah bebanan sara hidup, terutama pada waktu tertentu seperti inilah. Menjelang 10 Disember ini, peneroka menanti pembentangan kertas putih mengenai kecelaruan pengurusan kewangan FELDA. Seperti yang diumumkan Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali, draft pertama laporan berkenaan menunjukkan ada kecurangan serius yang membabitkan masalah kewangan agensi kerajaan itu. Vimalah Kasturi Birasami, RTM. Sekolahan hujung tahun ini, aspek cuaca tentunya penting. Ya, betul. Untuk mengetahui ramalan cuaca esok, kita akan bersama pegawai Met Malaysia, Atika Marziah Mukhtar. Silakan. Baik, terima kasih Fatil dan Farhatul yang berada di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Masih lagi bersama Jabatan Meteorologi Malaysia untuk perkembangan cuaca yang terkini pada malam ini. Kita mulakan dengan melihat terlebih dahulu pada keadaan cuaca semasa yang terkini melalui paparan imej satelit, di mana pada ketika ini diperhatikan kelompok awan aktif kini lebih tertumpu melibatkan bahagian pantai barat semenanjung Malaysia yang secara amnya masih lagi boleh memberikan gambaran keadaan cuaca yang agak lembap di kawasan yang tersebut. Melalui paparan imej gambar radar juga diperhatikan ketika ini, hujan lebat dan ribut petir yang berlaku sejak dari petang tadi melibatkan bahagian pantai barat semenanjung Malaysia kini sudah mula beransur reda. Dan hujan lebat dan ribut petir yang kini masih lagi sedang berlaku melibatkan negeri Kedah dan juga Pulau Pinang serta di beberapa tempat melibatkan negeri Selangor, negeri Sembilan dan negeri Melaka ini dijangka akan bergerak ke arah baratan sebelum ianya beransur reda dalam tempoh 1-2 jam sahaja lagi. Baik, untuk negeri Sabah dan Sarawak pula diperhatikan hujan lebat dan ribut petir yang berlaku di sekitar negeri Sabah dan Sarawak pada petang tadi kini sudah mula bergerak keluar ke kawasan perairan dan dijangka akan reda sepenuhnya dalam tempoh sedikit masa sahaja lagi. Menerusi paparan imej carta angin pula diperhatikan ketika ini, keadaan angin di rantau negara kini masih lagi dipengaruhi oleh angin dari arah timur laut dengan kelajuan yang masih lagi sederhana, kurang 40 km per jam. Oleh itu, buat masa ini, masih lagi tiada sebarang amaran terperingkat dikeluarkan oleh Jabatan Meteorologi Malaysia khususnya untuk kesemua perairan-perairan di seluruh Malaysia. Dengan keadaan angin yang masih lagi bertiup dari arah timur laut ini, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan lebat masih lagi boleh berpotensi untuk berlaku melibatkan kawasan perairan pantai timur semenanjung Malaysia pada pagi esok. Menjelang petang pula, Jabatan Meteorologi Malaysia masih lagi menjangkakan hujan lebat dan ribut petir masih lagi boleh berlaku terutamanya melibatkan bahagian pedalaman dan juga pantai barat semenanjung Malaysia pada waktu petang serta melibatkan bahagian pantai barat serta pedalaman negeri Sabah dan juga bahagian utara dan juga pedalaman negeri Sarawak pada petang esok. Baik, ini sahaja ramalan cuaca yang dapat saya kongsikan pada malam ini. Berikut pula merupakan ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia untuk sepanjang pagi esok. Sekian dahulu dari Jabatan Meteorologi Malaysia. Saya Atika Marziah. Assalamualaikum dan salam sejahtera.
Hanya kenderaan persendirian yang dijadikan bas sekolah perlu mendaftar dengan Kementerian Pengangkutan, bukan melibatkan kenderaan ibu bapa. Dan perkara itu diperjelas menterinya, Anthony Look. Kenyataan itu sebagai merungkai salah faham sebahagian ibu bapa terhadap cadangan kementerian untuk mewajibkan pendaftaran kenderaan persendirian yang digunakan untuk menghantar murid pergi dan balik sekolah. Pendaftaran bas sekolah penting bagi mengawal selia kenderaan persendirian, terutamanya van yang digunakan sebelum ini tidak tertakluk kepada undang-undang. Ialah kenderaan-kenderaan berbentuk van, khususnya van yang boleh bawa 10-15 orang. Yang sekarang ini ada banyak van-van ini tidak daftar, tetapi mereka digunakan sebagai seolah-olah sebagai bas sekolah. Itu yang kita maksudkan. Beliau menyatakannya selepas perhimpunan bulanan Kementerian Pengangkutan di Putrajaya. Pendekatan yang akan diambil bagi melaksanakan cadangan itu sama dengan pendekatan yang akan digunakan untuk perkhidmatan e-hailing, namun mekanisme pelaksanaannya masih perlu diperhalus. Seorang suspek kes rogol kanak-kanak bawah umur diberkas di Paya Terubung, Pulau Pinang selepas polis bertindak menembak tayar kereta yang dipandunya. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Cik Zaimani Cik Awang berkata polis terpaksa bertindak demikian selepas lelaki berkenaan enggan berhenti walaupun telah diarah berbuat demikian beberapa kali. Suspek juga memandu secara melulu hingga membahayakan pengguna jalan raya lain. Menurut ACP Cik Zaimani, suspek memecut laju kereta dipandunya hingga melanggar sebuah motosikal dan kereta semasa dikejar polis. Dia kemudiannya keluar daripada kereta dan melarikan diri ke Jalan Sungai Pinang sebelum ditahan tidak jauh dari lokasi. Siasatan awal mendapati suspek mempunyai 9 rekod jenayah lampau membabitkan dadah. Juga di Pulau Pinang, 15 wanita yang bekerja sebagai GRO ditahan Jabatan Imigresen dalam 2 serbuan di Georgetown. 11 wanita warga China ditahan dalam serbuan pertama di sebuah pusat hiburan di Jalan Burma. Kesemuanya tidak memiliki dokumen yang sah dan menyalahguna pas lawatan sosial. Manakala dalam serbuan kedua di sebuah pusat hiburan di Lebuh Chulia, 3 wanita India dan seorang wanita warga Pakistan ditahan atas kesalahan sama. Mereka dibawa ke Pejabat Imigresen Negeri untuk tindakan susulan. Maritim Malaysia Tawau berjaya menggagalkan cubaan 23 pendatang asing tanpa izin parti menyusup keluar menggunakan laluan yang tidak diwartakan kemarin. Timbalan Pengarah Zon Operasi Tawau, Komander Maritim Muhammad Yusri Hussein berkata kesemua parti berkenaan merupakan 7 lelaki, 7 wanita dewasa dan 9 kanak-kanak berusia antara 9 hingga 71 tahun termasuk juragan dipercayai warga Filipina. Katanya parti tersebut ditahan di perairan Kinabutan kira-kira pukul 7.30 petang ketika mereka menaiki sebuah pambot dipercayai menuju ke Filipina. Kesemua yang diperiksa tidak memiliki sebarang dokumen pengenalan diri yang sah. Hasil pemeriksaan lanjut turut mendapati muatan 37 tong minyak berisi dipercayai petrol, 10 tong gas LPG berisi dan 20 karung baja yuria dianggarkan bernilai RM16,442 termasuk pam bot yang ditahan. Kesemua yang ditahan dibawa ke jeti maritim Malaysia Tawau untuk tindakan lanjut. Manakala bot serta 3 enjin pam bot turut disita untuk tujuan siasatan. Kes disiasat mengikut Akta Imigresen 1959, 1963 dan Akta Kawalan Bekalan. Setakat ini, Maritim Malaysia Tawau berjaya menahan 22 kes tangkapan di bawah Akta Imigresen 1959-63 melibatkan 210 lelaki dan 21 wanita sehingga awal Disember. Waran tangkap dikeluarkan terhadap ahli perniagaan kontroversi Lau Teck Joe atau Joe Low dan 4 lagi bagi membantu siasatan kes 1MDB. Waran itu dikeluarkan Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur. Joe Low, 36 tahun dan 4 yang lain sepatutnya dihadapkan ke Mahkamah Session pagi tadi. Carian sistem e-filing Mahkamah menunjukkan 7 kes difailkan di 4 Mahkamah Session berasingan berkaitan kes tersebut. 4 individu terbabit ialah Ge Cho Heng, Tan Keng Chi, Lu Aisuan dan Tan Kim Lung. Lu Lu ialah bekas peguam umum 1MDB, manakala Ge Tang dan Tan ialah pegawai 1MDB. Pihak media yang berkumpul seawal 8 pagi hingga 12 tengah hari untuk prosiding hampa selepas dimaklumkan tiada sebarang prosiding. Temu kembali.
Telekom Malaysia Berhad TM melantik pengerusi bukan eksekutif bukan bebasnya Rosli Man sebagai pengerusi lembaga pengarah berkuat kuasa semalam. Pelantikan ini bagi menggantikan Tan Sri Dr. Sulaiman Mahbub yang meletak jawatan 30 November. Buat masa ini TM belum mengeluarkan kenyataan berkenaan sebab Tan Sri Dr. Sulaiman mengundurkan diri sebagai pengerusi lembaga pengarah. Ini sejajar dengan tindakan syarikat itu sebelum ini yang tidak menyatakan mengapa bekas pemangku Ketua Pegawai Eksekutif CEO Datuk Bazlan Osman mahupun Datuk Sri Syazali Ramli telah meletak jawatan sebagai CEO syarikat itu. Ketua Pegawai Operasi TM Imri Mokhtar telah diberi amanah untuk menjawat jawatan pemangku CEO berkuat kuasa 16 November. Dalam satu kenyataan, lembaga pengarah TM mengalu-alukan pelantikan Rosli Man dan menyatakan penghargaan kepada Tan Sri Dr. Sulaiman di atas kepimpinan, dedikasi dan sumbangan beliau sepanjang memegang jawatan berkenaan. Rosli Man memiliki pengalaman selama lebih 32 tahun dalam industri telekomunikasi sebelum beliau meletakkan jawatan sebagai pengarah bukan bebas bukan eksekutif Telekom Malaysia Berhad TM pada tahun 2008. Sejak itu, Rosli pernah menggalas tugasan perundingan sebelum kembali ke TM sebagai pengerusi bukan bebas, bukan eksekutif mulai 3 Disember 2018. Ya, malam esok Stadium Raja Manggala bakal menyaksikan siapa lebih perkasa, Malaysia atau Thailand. Nasib beberapa bintang negara pula kabarnya masih 50-50, Fazli. Ya, yang penting kekalkan momentum ketika aksi separuh akhir pertama tempoh hari, ikut arahan coach, hati mau kering dan jangan cepat hilang fokus, insyaAllah. Betul, betul. Dan bertahan bukan pilihan. Betul, betul. Mendebar ke apapun, kita doakan yang terbaik untuk pasukan Malaysia. Betul, betul. Apapun kita teruskan bersama Fazli betul. Dalam set masukan. Teruskan Fazli. Baik. Piala Suzuki AFF, perang psikologi kian rancak. Luka Modric dinobat pemenang anugerah Ballon d'Or 2018. Ketujuh latih Harimau Malaya, Tan Cheng Ho, mengharapkan tiga pemain yang masih dalam pemantauan pulih sebelum sepak mula malam esok. Perkhabaran positif melibatkan Sumareh yang sudah pun menjalani latihan sementara pemain pertahanan. Syazwan Andik dan terkini Adil Zafuan Abdul Razak masih di dalam pengawasan pegawai perubatan pasukan. Okay, according to team doctor or medical report on Dr. Sumareh, Sikapri Perah dan Syazwan Andik also training and get the access for assessment from the doctor. These two days still under recovery and probably they are ready for tomorrow match. Aidil semalam mengadu mengalami kesakitan di bahagian kaki ketika menjalani sesi latihan di Bangkok. Tiada perubahan ketika membalas soalan-soalan media. Cheng Ho mahu pemain-pemain fokus sepanjang 90 minit. Malah Cheng Ho percaya tidak mustahil untuk Malaysia meraih keputusan positif di Stadium Raja Manggala malam esok andai semuanya mengikut perancangan. This time we have to turn around and more confident and especially take away the again and to self-belief and trust the team, the team spirit and the teamwork to do well for tomorrow. Separuh akhir pertama menyaksikan Malaysia terikat tanpa jaringan dengan Thailand di Stadium Nasional Bukit Jalil. Dalam fasa perlawanan timbal balik bola sepak, seri tanpa jaringan lebih baik berbanding keputusan seri dengan jaringan. Fasa ini yang akan menjadi sandaran skuad kendalian Tan Cheng Ho yang bertandang ke Bangkok bagi perlawanan separuh akhir kedua Piala AFF Suzuki menentang Thailand esok. Persoalannya, mampukah Harimau Malaya mencipta jaringan gol di gelanggang lawan selepas seri 0-0 di hadapan ribuan penyokong sendiri? Ikuti analisis yang disediakan Muhammad Zamri Suharani.
Di stadium berkapasiti 49,000 penonton ini, skuad Gajah Perang telah menghasilkan 14 daripada 15 gol keseluruhan sepanjang kempen Piala AFF Suzuki. Tiga perlawanan di stadium ini, Thailand berjaya memperoleh kemenangan besar dengan 3 atau lebih gol, prestasi meyakinkan anak buah Melovan Rajivak. Beralih kepada prestasi skuad Harimau Melaya yang bermain di tempat lawan. Daripada 5 perlawanan sebelum ini, skuad Tan Cheng Ho hanya menang sekali daripada 2 perlawanan. Kemenangan 1-0 ketika menentang Kemboja pada peringkat kumpulan adalah satu-satunya keputusan yang menjadi bekalan untuk dibawa ke Bangkok esok. Mungkin sesuatu boleh dipelajari ketika perlawanan peringkat kumpulan antara Thailand dan Indonesia pada pertengahan bulan lalu. Indonesia satu-satunya negara yang berjaya mencuri 2 gol di stadium ini berbanding 4 lawan Thailand sebelum ini. Zulfiandi dan Fakhrudin Arianto berjaya merobek gawang Thailand pada minit ke-29 dan 89, sesuatu yang meyakinkan Tan Cheng Ho. Kubu Thailand juga bukan kukuh. Apa yang pasti, bagi mencuri gol di bawah kawalan skuad Milovan, serangan kejutan menjadi elemen terpenting buat skuad Tan Cheng Ho. Elemen ini seharusnya dimanfaatkan dengan konsep tiki-taka yang sering menjadi nadi taktikal Tan Cheng Ho dalam memecah benteng pertahanan Thailand esok. Semoga berjaya Harimau Melaya. Lagu itu tadi. Okey, kita teruskan lagi dengan berita ini. Chef di Mission Sukan Si Filipina 2019, Dato' Megat Zulkarnain Omardin perlu mengusulkan cadangan melantik lebih daripada satu timbalan CDM bagi sukan berkenaan, memandangkan ia melibatkan 3 bandaraya iaitu Manila, Subic dan Kelab. Presiden Majlis Olimpik Malaysia MOM, Datuk Seri Muhammad Nurzah Zakaria berkata, secara peribadi katanya, langkah itu perlu kerana melibatkan 3 venue utama jauh jaraknya. Sebagaimana yang kita juga sedia maklum bahawa Filipina letak 56 spot. This is a very big responsibility. Dan saya rasa kalau kita tengok on average sebelum ini, SEA Games, SEA Games sebelum ini, kita ada maksimum contohnya Kuala Lumpur 38, yeah, maksimum dalam below 40 lah, but now it's 56. Beliau mengulas saranan Datuk Megat Zulkarnain yang memerlukan sekurang-kurangnya 2 timbalan untuk mengawal selia pergerakan dan operasi sekretariat semasa temasya berlangsung. Sementara itu, Muhammad Nurzah berkata proses pemilihan atlet negara yang bakal mewakili Malaysia bergantung kepada jumlah sebenar acara yang dipertandingkan di Sukan SEA yang akan diputuskan oleh Tuan Rumah dan Persekutuan Sukan SEA pada Januari depan. Edisi ke-30 Sukan SEA dijadualkan berlangsung dari 30 November hingga 10 Disember tahun depan dan ia merupakan kali keempat Filipina menjadi Tuan Rumah selepas edisi 1981, 1991 dan 2005. Datuk Seri Nurzah berkata demikian pada majlis penajaan bas kepada BEM oleh Bank Rakyat di Kuala Lumpur. Penajaan selama tempoh 2 tahun itu akan memudahkan pergerakan latihan pemain remaja dari Sekolah Sukan Bukit Jalil. Ia melibatkan penjimatan lebih RM100,000 setahun kepada persatuan itu. Sukan itu dan seterusnya, kita ada perkembangan yang baru kita terima. Mahkamah Session Kuala Lumpur mengetepikan hari ini saman pemula seorang wanita bagi membatalkan pinjaman syariah yang dijalankan sebuah syarikat yang beroperasi di ibu negara. Ya, Hakim Ros Bia Hanim Arifin mendapati transaksi itu tidak termasuk di bawah bidang kuasa Akta Pemberi Pinjam Wang 1951. Plaintif bertindak menyaman syarikat pemberi pinjaman wang berlesen itu yang dianggap menggunakan borang pembiayaan Islamik yang dikatakan menyalahi Seksyen 10P dalam akta itu. Peguam Muhammad Izhar Muhammad Salihuddin yang mewakili plaintif memaklumkan akan membuat rayuan di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dalam masa terdekat. Paparan hashtag malam ini berkaitan dengan sukan ekstrim. Para pernah dengar Ultimate Parkour. Macam pernah dengar, saya rasa sukan tu melibatkan aksi yang lompat-lompat antara bangunan ke bangunan. Macam tepatlah. Kenapa? Jadi orang kata memang kalau kita sekali imbas, nampak mereka ni terlalu berani hingga boleh mengundang padah. Dan itulah situasi yang berlaku di India. Pihak berkuasa di negara itu terpaksa menahan sekumpulan 6 anak muda warga Britain yang melakukan aksi cemas berani mati parkour. Menerusi video yang tular, salah seorang remaja nekat membuat lompatan parkour
antara dua buah bangunan tinggi, bayangkan. Meskipun berjaya melakukannya, pihak polis Mumbai merasakan ia terlalu bahaya dan perlu dihentikan. Turut menyalahguna visa yang diberi, anak-anak muda itu juga akhirnya dihantar pulang ke negara asal mereka. Cari maut ni. Saya nak lompat, longkang pun tak berani. Ini pula foto-foto spesies ikan dan makhluk laut dalam yang dikongsikan seorang kaki pancing di laut dalam turut tular di media sosial. Roman Fedorstov memuat naik pelbagai spesies hidupan yang amat jarang dilihat itu melalui Twitter dan Instagram. Di sebalik foto-foto mengujakan, terdapat juga foto-foto yang agak menakutkan. Fedorstov turut menekankan yang kesemua fotonya benar dan bukan rekaan untuk menarik perhatian umum. Pelik-pelik makhluk-makhluk di dasar laut sebenarnya. Ya. Banyak yang kita belum tahu. Dan di New Delhi, India, sepasang warga emas mencuri perhatian netizen dengan langkah tarian waltz yang kemas dan menghiburkan. Video tarian mereka dirakam salah seorang tetamu yang hadir dalam satu majlis kerakyatan. Rata-rata netizen kagum dengan gerak tari pasangan warga emas itu yang menampakkan tarian waltz yang biasanya memerlukan banyak latihan itu seolah-olah sangat mudah untuk ditarikan. Video kemesraan mereka juga bukti yang usia hanyalah angka. Hubungan kasih sayang sejati akan kekal selama-lamanya. Yeah. Edisi Selasa 4 Disember berakhir di sini. Terima kasih atas kesetiaan anda. Nasional 8 terus membawa Malaysia ke depan. Assalamualaikum. Salam sejahtera.